Tá. Thank you.
这个这个伤害you
Thank you.
You are good at a great. Thank you.
Mana kau dah marah ni? Tak balik-balik lagi. Masya Allah. Tak lapar lagi. Lapar lagi. Let's go, Ron. Thank you.
didatang. Jadi
Allahu Akbar. Tidur guys, tak boleh bangun tidur guys. Oh, tak boleh bangun guys. Tak boleh guys. Thank you.
Uy, nhiều chigos. Hey, go, go, go. Thank you.
school.
All right, Josh. Thank you.
My God. Hey, thank you.
からカラコこっちこっちしわーばいさばらえっとKau pesen-pesen ni, Pal. Kau pergi bola ni curang, ha? Oh, yes, yes. Ni cepat suka. Thank you.
Yeah.